satu rakaat daripada seorang alim itu lebih baik daripada seribu rakaat daripada si jahil. Al Imam Syafi'i radhiyallahu anhu mengatakan ajibtu min usratin laisa fihim man yakunu min al ulama. Saya sangat takjub ataupun saya sangat pelik ada keluarga yang masih tidak ada ulama di dalam keluarga mereka. Maknanya tidak hantar anaknya untuk mengaji agama, tidak hantar untuk cucunya mendalami dalam ilmu sehingga menjadi salah seorang daripada alim min ulama itti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو عقدة باللسان يبقى قولي وَبِيَسِّرْ وَلَا تعسر رَبِّكَ مِنْ بِقَيْرٍ وَبَعْدٍ <applause> الله سبحانه وتعالى برفرمان للم القرآن للم سرح المجادلة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجة Ini Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat orang-orang yang beriman di kalangan kalian dan Allah Subhanahu wa taala mengangkat dengan beberapa darjat kepada orang-orang yang berilmu. Sayyidina Al-Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhumah mengatakan Lil ulama'i darajatun fawqa al-mu'minin bi 700 ulama itu mempunyai darajah atau kedudukan yang melebihi golongan mukminin dengan 700 darjat. Di mana dengan ulama di sini adalah ulamauddin yangnya ulama, yani ulama usy-syariah. Ini bukan alim dengan bidang yang lain dengan maksud secara mutlak tapi alim di sini adalah dengan makna alimuddin. Ilmu agama. Alim dalam agama. Lalu al-ilm. Ilmu kalau dibahas dalam di uh, dalam hadis-hadis Nabi SAW. Rabbi zidni ilma. Kemudian man yuridillahu bihi khairan yufaqihu, yufaqihu fid din. Jadi itu secara jelas menunjukkan bahawa ilmu yang dimaksudkan adalah ilmu agama. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu tariqan ila jannah itu adalah ilmu din, ilmu agama. Tapi tidak tidaklah kita nafikan ilmu yang lain boleh untuk dimasukkan dengan eh, dimasukkan dengan di, di, dalam hadis tersebut ada sabili taba mengikuti dan eh, ana ilmu yang lain daripada ilmu agama hukumnya adalah fardu kifayah kalau kata dituntut dan jika ilmu tersebut juga membawa kepada takut kepada Allah azza wa jalla maka ianya juga mempunyai kedudukan jadi ulama melebihi golongan mukminin dengan 700 darjat ma kulli darajataini masiratu qamsi mi'ati amin. Dan di antara darjat ke darjat, ada 700 darjat. Ini mukmin di sini. Di antara mukmin dengan alim 700 darjat. Jadi kalau kita gambar dengan bangunan mukmin yang biasa berada pada tingkat yang pertama manakala alim berada pada tingkat yang ke-700. Gitu. Dan di antara tingkat ke tingkat jaraknya adalah 500 tahun perjalanan. 500 tahun perjalanan. Nah, jadi uh, jauh perbezaan lah dan besar jarak perbezaan di antara alim dengan orang biasa. Ini kelebihan kelebihan ulama. Dan dikatakan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala menghiaskan langit itu dengan tiga perkara. Allah menghiaskan langit dengan Asyams wal khamar wal nujum. Syahrimi. Benda tak apa-apa. Syams al khamar wal nujum. Nah. Ha? Penuntut ilmu tak perlu disuruh. Pen dan juga buku itu memang dah jadi kewajipan. Tak perlu suruh benda itu. Melainkan dia sombong. Itu saja. Melainkan sombong, berasa hati, berasa hebat. Berasa apa ini segala-gala. Itu yang tak ada pen, tak ada tulis apa. Inna Allah zayyana sama'a Allah subhanahu wa ta'ala menghiaskan langit itu dengan tiga perkara. Dihias langit dengan syams, dengan matahari. Dihias langit dengan qamar, dengan bulan. Dihias langit dengan an-nujum, bintang-bintang. Ini daripada kalam Ali Imam Al Habib Alawi bin Syihab. Wa al-ardha bi thalathati asya' dan Allah menghiaskan bumi dengan tiga perkara. Bila ulama yang pertama dengan alim dengan alim ulama yang kedua bil matar dengan hujan dan yang ketiga wal imamil adil dengan imam yang adil. Dan ada lima perkara yang kalau kematian mereka itu dikira sebagai kekurangan ataupun akan merupakan kehilangan yang besar. Qamsatun mautuhum naqsun. Jadi lima kelompok ini kematian mereka adalah suatu kehilangan. Pertama muallimul Quran guru Al-Quran. Yang kedua al-farisus syuja' yaitu uh, panglima yang berani. Yang ketiga al ghaniyul karim orang kaya yang pemurah. Yang keempat al-alimul 'amil alim yang beramal dengan ilmunya dan yang kelima Al-imamul adil Imam yang adil Jadi lima-lima kelompok ini Kalau kehilangan salah satunya akan Merupakan kehilangan yang besar Sayyiduna Mu'az radhiyallahu ta'ala anhu mengatakan Innal ulama'a la yuhtaju ilayhim hatta fil jannah Sayyiduna Mu'az mengatakan ulama' itu diperlukan Hatta di dalam syurga iz yuqalu li ahli al jannah ana disebut kepada ahli syurga tamannau bercita-citalah kalian disuruh kita bercita-cita apa ni ahli ahli syurga disuruh bercita-cita ataupun apa kehendak yang mereka inginkan fala yadruna kayfa yatamannawna hatta yata'allamu min al ulama sehingga ahli syurga tidak tahu macam mana nak berke berkeinginan dalam syurga nak macam mana nak hadirkan keinginan tadi sehingga para ulama di dalam syurga akan mengajar mereka itu maknanya para ulama diperlukan hatta di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala ini disebut di dalam kitab Nasri tayy ta'rif dan disebutkan dalam riwayat annahu yuzanu midadul ulama ai al-hibru allazi yaktubuna bihi dicatat atau ditimbang midadul ulama yaitu dakwat para ulama itu dakwat yang mereka gunakan untuk menulis nah, ni cuba tengok, tengok bukan bukan saya saja ni suruh tulis ni tulisan ni kalau jadi alim nanti tulisan tadi akan ditimbang oleh Allah itu jangan sombong nak menulis tulis semua benda nah karena semua ditimbang hada dalil jahal orang yang jahil dia tidak menulis. Nah. Ha. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu walaupun ingatan beliau kuat dan juga luar biasa, beliau menulis. Tapi kerana tidak ada pen, lalu ditulis dengan air liurnya, ditulis. Kenapa ditulis? Centu dia buat. Kerana menunjukkan kepentingan tulisan. Nah. Patut dia tulis. Dia buat juga dengan isyarat tulisan tadi. Dan ini menunjukkan kalau oleh Ali Imam Ashal Malik radhiyallahu anhu pada ketika tersebut mengeluarkan uh, ayat Quran contohnya. Jadi adakah boleh ditulis Quran dengan air liur? Al Imam Ibn Hajar al Haytami menjawab seperti yang disebutkan oleh Ali Imam uh, Zainuddin Malaybari Saghir dalam kitabnya al-ajwibah al ajibah dia mengatakan bahawa menulis al-Quran dengan menggunakan air liur hukumnya adalah uh, maksudnya tidaklah dilarang maksudnya tidak dilarang bukan hukumnya haram berbeza dengan menghilangkan al-Quran dengan air liur jadi ada dua perbezaan pertama menulis dengan air liur Karena air liur uh, bukan najis cuma jijik dia tidak najis tapi kalau digunakan untuk menulis contohnya al-Quran maka hukumnya tidaklah apa ni dilarang tetapi menghilangkan tulisan al-Quran dengan air liur hukumnya adalah haram di mana perbezaan ya kan tadi ditulis sekarang dihilangkan tulisan tulisan yang asal dalam al-Quran dihilangkan dengan air liur maka hukumnya berbeza. Hukumnya jadi haram. Tak. Di sini Imam Syafi'i menulis kenapa? Karena annahu yuzanu midadul ulama'i ay al-hibru alladhi yaktubuna bihi fayarjahu ala damis syuhada. Maka dakwah yang ditulis oleh para ulama itu melebihi darahnya para syuhada dan warid dalam hadis anna awwala man yashfa'ul mursalun summa nabiyyun summa ulama'u summa syuhada dan warid bahawa yang pertama akan memberi syafaat adalah para rasul kemudian para nabi kemudian para ulama dan kemudian para syuhada Al-Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiyallahu anhu من أَنَّ الناس من جهة التمثيل أكفاء أبوهم آدم والأم هواء فإن يكن لهم في أصله شرف يفاقرون به فالطين والماء ما الفخر إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء وقدر كل أمر, وقدر كل أمر ما كان يحسنه والجاهلون لأهل العلم أعداء ففز بعلم تعيش حيا به أبدا الناس موتا وأهل العلم أحياء الناس من جهة التمثيل أكفاء manusia ini pada sudut persamaan ya ada banyak dia punya persamaan dia abuhum adamun wal ummu hawa bapa mereka nabi adam ibu mereka sayyidatina hawa tentu persamaan kita. Fa in yakullahum fi aslihi syarafun yufaqiruna bihi fatin wal ma'u. Jadi kalaupun mereka tidak ada usul keturunan yang dibanggakan. Contoh dia bukan keturunan raja, dia bukan keturunan orang, -orang yang mulia yang untuk dia banggakan. Dan penghujungnya apa dia? Fatin wal ma'. Yang pertama dibuat daripada air mani, yang kedua daripada tanah. Satu persamaan kita semua. Mal faqru tidak ada kebanggaan illa li ahli ilmi. Melainkan kepada ahli ilmi. Para ulama. Innahum alal huda liman istahda adillahu. Mereka itu berada di atas petunjuk. Liman istahda adillahu. Dan kepada orang, orang yang meminta petunjuk daripada mereka. Mereka akan menunjukkan jalan. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al ilmi a'da'u dan kedudukan setiap orang tadi maka ana yuhsinuhu yakni pada tempat atau sesuatu yang baik padanya dan orang-orang jahil itu akan sentiasa bermusuh dengan ahli al ilm jadi mereka tidak akan memandang ahli al ilm sebagai orang-orang yang punya kedudukan fafuz bi ilmin ta'ish haya bihi abada maka dapatkan ilmu maka kamu akan mendapatkan kehidupan selama-lamanya. An-nasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Manusia itu seluruhnya mati dan ahli ilmu itu sentiasa hidup dan tidak akan mati. Dan disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam warid dalam riwayat raka'atun raka'atun min alimin khairun min alfi raka'atin min jahilin satu rakaat daripada seorang alim itu lebih baik daripada seribu rakaat daripada si jahil. Al Imam Syafi'i radhiyallahu anhu mengatakan ajibtu min usratin laisa fihim man yakunu min al ulama. Saya sangat takjub ataupun saya sangat pelik ada keluarga yang masih tidak ada ulama di dalam keluarga mereka. Maknanya tidak hantar anaknya untuk mengaji agama, tidak hantar untuk cucunya mendalami dalam ilmu sehingga menjadi salah seorang daripada alim min ulama iti. Jadi jadi orang yang alim dalam agamanya. Haji betul. Min usratin laysa fihim man yakunu min alulama. ulama Ini kalam al-imam al syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi semoga Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan kita di kalangan ahli ilm atau mencintai ahli ilm dan sentiasa di jalan ahli ilm insyaallah berkat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam insyaallah pada petang ni kita akan sambung pada kewajipan menuntut ilmu faedah yang seterusnya insyaallah taala sallallahu alaihi sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin السلام عليكم ورحمه الله